Selepas ini, tiada lagi sebarang aksi Liga Domestik di Stadium Nasional Bukit Jalil. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif MFL, Dato' Abdul Ghani Hassan, pertemuan Selangor dan Perak dalam aksi Liga Super esok menjadi perlawanan terakhir di stadium berprestij berkenaan dalam saingan Liga Malaysia musim ini. Hanya aksi Liga M 2020 membabitkan final Piala Malaysia dan Piala FA sahaja dibenarkan untuk menggunakan Stadium Nasional Bukit Jalil. Selain ia dikhususkan untuk pasukan kebangsaan sahaja. MFL juga mengingatkan bahawa pertembungan itu merupakan kelulusan terakhir bagi mana-mana pasukan dalam Liga M. Terdahulu, MFL meluluskan permohonan Persatuan Bola Sepak Selangor FAS untuk menggunakan Stadium Nasional Bukit Jalil sebagai gelanggang alternatif berikutan Stadium Shah Alam berdepan isu keselamatan susulan kerosakan bumbung di venue berkenaan.